saya pergi tapi tak lepas. Saya pun tak tahu sebab apa gagal. Di Malaysia masih terdapat sebilangan kecil masyarakat yang tercecer dalam sektor pendidikan berbanding kaum lain, iaitu masyarakat orang asli. Mengikut rekod Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKUA, hampir 50% murid orang asli berhenti sekolah selepas tahun 6. 60% murid orang asli yang mendaftar di tingkatan 1 tidak menamatkan pendidikan di sekolah menengah. Ini bermaksud kadar keciciran murid orang asli 10 kali ganda lebih tinggi daripada purata keciciran kebangsaan. Tak pergi sekolah tu sebab apa? Susah, jauh. Pertama jauh, kedua tu ibu bapa. Ibu bapa. Keciciran kanak-kanak orang asli disebabkan oleh beberapa faktor. Ya? Antaranya tinggal jauh pendalaman. Ini yang paling banyak berlaku keciciran walaupun ada asrama. Keduanya, keadaan sekolah itu sendiri tidak dapat memberi rasa selesa kepada kanak-kanak ini. Dan ketiganya ialah pengajaran pembelajaran yang disediakan. Mereka berpendapat, mereka merasakan tidak begitu sesuai dengan mereka. Dan juga kita dapati ada lagi satu elemen yang tidak diajar ataupun disediakan dengan sistematik, iaitu adat budaya dan resam orang asli itu sendiri. Menurut JAKUA, lebih kurang 30% perkampungan orang asli terletak di pedalaman, 60% di pinggir bandar dan hanya 1% di bandar. Ketiadaan operasi perkhidmatan pengangkutan awam yang melalui kawasan pedalaman turut menyukarkan perjalanan pelajar orang asli untuk mendapatkan pendidikan. Mengenai isu pelajaran masyarakat orang asli, kami telah menghantar kertas cadangan penambahbaikan untuk pelajar orang asli di semenanjung Malaysia lah. Itu kalau boleh tercepat semua ambil perhatian. Sehingga ke hari ini surat kertas cadangan kita itu tidak di apa nampak tidak dibalas dengan cara baik oleh Kementerian Pelajaran lah hingga ke hari ini. Jadi kita sebagai masyarakat orang asli tertunggu-tunggu apakah tindakan daripada Kementerian Pelajaran kepada masyarakat orang asli. Pelaksanaan program penambahbaikan pendidikan untuk anak orang asli memerlukan tindakan segera. Sebagai contoh, insiden berlaku di sekolah Postohoi di mana 7 murid orang asli telah hilang lari daripada asrama. Setelah berlakunya kemalangan dan kematian kanak-kanak di kampus Tohoi, dan Kementerian Pelajaran telah mengadakan beberapa inisiatif. Ya. Antaranya ialah pelan tindakan daripada 2017 sehingga 2025. Di dalam pelan itu telah diambil kira semua aspek. Dari segi kehadiran murid, dari segi keciciran murid, dari segi ekonomi, dari segi penglibatan guru, dari segi penglibatan ibu bapa dan juga masyarakat orang asli dan juga agensi-agensi yang terlibat dengan peningkatan kehidupan orang asli dan juga NGO-NGO yang terlibat.
Menurut Rusti Panjang, isu guru antara penyebab utama dalam keciciran anak orang asli dalam pendidikan. Rusli telah berusaha memujuk anak-anaknya agar rajin belajar untuk membantu anak-anak orang asli dalam pendidikan. Saya menggalakkan anak-anak saya supaya belajar sungguh-sungguh. Andai kata mendapat kerjaya sebagai seorang guru, kalau boleh, dia boleh mengajar bangsa kita sendirilah, terutama kepada anak-anak orang kita, orang asli di pendalaman. Banyak kelebihan dia. Salah satu dari segi budaya, adat dia kira lebih baguslah berbandingkan dengan bangsa lain. Cita-cita saya sebagai guru ni memang sejak dari sekolah rendah sampai saya sekolah menengah. Apabila saya dapat keputusan SPM 4A, 4B, 1D, lepas tu saya dapat tawaran daripada IPG untuk datang temuduga. Kawan-kawan saya juga terpilih untuk daerah Tebeloh, hanya 4 orang. Orang yang temuduga tu pun dia nampak macam berpuas hati. Dia tu pun suruh tunggu, so saya tunggulah. Dan sekarang sampai keputusan IPG tu keluar, saya punya keputusan tu gagal dan saya pun tak tahu sebab apa gagal. Dan saya pun kecewalah juga sebab tak dapat. Dan saya bimbang, saya punya keluarga, terutamanya abah. Selain daripada Syakila, seorang lagi pelajar orang asli juga menerima nasib yang sama. Ashroy telah gagal dalam beberapa siri temuduga yang dihadirinya, walaupun mendapat keputusan yang agak baik atas usaha sendiri tanpa bantuan daripada pihak kerajaan. Namun akhirnya dia kecewa apabila cita-citanya tidak kesampaian. Saya mendapat beberapa panggilan temuduga. Satu, tentera laut. Saya pergi tapi tak lepas. Kedua, polis. Tak lepas juga. Ketiga, perkhidmatan. Tak lepas juga. Dan baru-baru ni, awal tahun ni, saya pergi ke Tembeloh. Balai bomba Tembeloh. Temuduga bomba. Tak lepas juga. Masa ni Iwan sekolah, mula-mula dia tu dapat bantuan kerjaan RM500. Selepas sampai ni, cuk dah bantuan dia satu, dia dua, dia tiga, dia empat, lima. Cuma usaha sendiri. Tiap-tiap pagi RM5, RM2, RM1 pun ok. Ini sampai last year baduk sekolah. Kelulusan SPM, dia dapat 3A. Ia pun habis syukur tentang ini. Tapi sampai temu duga semua dapat. Isu ini bukan saja berlaku kepada Syakila dan Ashroy saja, tetapi ianya berlaku kepada ramai anak orang asli yang gagal mendapat peluang pekerjaan walaupun mereka berkelayakan. Persoalannya, mengapakah perkara ini berlaku? Seharusnya orang asli berhak mendapat peluang pendidikan dan peluang pekerjaan seperti mana warga negara Malaysia yang lain.